Nah, sebab apa macam Tuan Najila kata, kalau kapal terbang tu dia nak betul lah Tuan Jalen. Kalau dia punya bila nak naik kapal terbang tu, dia punya bila nak take off dia tu banyak momentum tu kena ada. Luar biasa kan. Holiday. Oh, no. Seat belt on. Okay. Tak pernah pergi JPO kan? Ini pasal pergi JPO. Kan? So, kita tengah nak shuttle. Yeah. Tunggu kita. Lambu. Lambu eh? Daripada Awana. Kita pergi ke Skyway. Pergi ke JPO dulu. J ke G? G. Johor. Premium outlet. Genting. Good job. Okay, kita sekarang lunch di Santai. Santai. Yang macam? Itu kita punya. Tapi boleh. Lihat gambar tu. Pusing ke mata dia? Okay. Adoi. It's hot. Inside dia hot lah. Ada custard dalam dia. Okay. Ni nasi. Ayam. Nak ke family? Kan? Tu kena kontak hotel lah. Hotel bagi tu. Tak. Hotel yang bagi ni dia kata boleh. Dia bagi satu je. Nanti call tu kontak dia. Dum. Kami menunggu. What's going on? Awana? Yeah. Oh no. Oh no, Roda, mask. Oh, tunggu sekejap. Tunggu Rafiah. Tunggu. Hey! Tunggu, baby. Wait. Pupu! Jangan ambil semua. Ambil sini je. Nampak ni? Mama, mami dia tengah... Struggle. Dia boleh pergi backpackers ni. Salah ni mana-mana je. Training untuk backpackers. Kamu yang jahat eh. Dalam kampung tu buka-buka ada bus. Ya Allah. Air bus. Jahat. Kita nak beratur tadi. Panjang. Dia dah happy. Jom kita beratur. Let's go. Are you okay, Roda? This way. Dengan jap. Set. Muka sama suami. Adik tukar lampin saja. Jap.
Jom, jom, jom. Lagi lagi ni. Di mana? Nak tinggal sini ke? Ah, tinggal sini je lah. Dua orang je? Ah, ada bang. Bang. Ada satu ni. Kau lampi anak. Ada. Mi cepat. Jom, jom, jom. Jom. Dia cabut pula. Maksudnya. Petah ni. Kejap, kejap, kejap. Awak jaga seorang. Pakai lah. Ha? Okay. Okay, sekarang kita nak pergi. Jangan main-main. Kalau ni, ni Afiq, kalau ni gelas kat bawah nampak bawah. Seriau. Kita tak boleh ni. Ah ni bismillah. Saya selalu saya akan pegang ni. Eh, anak ni. Dalam Ramadan ni. Roda-roda. Subhanallah. Lazim. Afiq. Syukur kepada Allah, ila rabbina lakum. Okey, Roda? Ya. Roda, si? Roda tak nampak je. Masya Allah, kita naik flight. Can you see? Uyuh. Okay. Uyuh. Afiq. Look at that. Wow. Afiq macam, what? Afiq, where are we? Wow. Sedap juga. 10 minit ya, 10 minit dari sini. 10 minit travel? 10 minit travel. Bak, 10 minit travel? Yes. Jauh betul. Fia. Okay. Fia. Fia. Are we flying? Yes, flying. Fly. Whoa. Ah, see. Okay, one, two, three. Alright. Okay, dah cerita. So, kita ambil package tadi tu. So, kita termasuk dengan gondola. Ah. It's like a flying, Rada. Sebenarnya bukan glass floor, eh? Haa, nasib baiklah tadi dah sedia orang akan dapat glass floor. Glass floor tengok bawah kaki pun dah secuak dah. Idea. Ni kan awak ada jalan bawah, kan? Ni apa, highway? Hmm. Oh, dia naik? Haa, naik atas. Tu siapa ni? Oh, yeah. Tak, itu first stop. Oh. Dari second stop. Dia dulu stop. Yeah. So, kita stop ke tak? Kita tak payahlah. Terus sampai atas lah. Okay. Dia boleh stop. Dapat okay, stop. Okay, terbaik. Ha, macam kat Langkawi dulu kan kita stop dah 3 stesen kan. Ya, yeah. Oh, dia swingy lah, top swing. Hmm. Wow. Wow, wow, wow. Afiq kayat tak? Where are we, Roda? Yeah. Where are we going? I wanna fly. Oh, okay, you wanna fly, eh? Yeah. Cuma Afiq dah naik-naik dah. Tak naik apa ye? Tak nak keluarkan stroller lagi. Oh, tu lah. Okay. So ni yang Chin Sui Station. Kepada siapa yang nak turun, kita go on lah. Stop. Wow. Macam tak break. Are you okay? Tak nampak ni. Dia tak keluar, Nanti keluar nanti. Tak payah masuk baby lah. Itulah pegang. Tak seorang pun tak keluar. Saya yang hope itu. Yeah. Roda, how are you? It's fun. It's fun, boleh? Betul. Oh, yo. Hey, Afia relax dan saya antuk. Ikut tarik, Afia.
Okay. Kita dah. Tak nak main. Allahu Rabbi. Allah ya tangku. Masya-Allah. Bayangkan Dr. Idrus naik eh, patut dia kata tak naik dah. Dia naik dah. Malam dia cakap, dia kata ayu. Kita duduk atas puncak tu. Kita naik lagi nak yang dalam tu nanti. Baik. Oh, dia sampai bawah tu. Sana. Tu. Nampak timpah. Nak sampai dah. Masa dia. Stop. Tak boleh pusing. Jangan ambil pusing. Nak kacau. Timpak ni cantik. Afina, nah, tu mana timpak dia tengah siap. Nanti Afia dah ada kaki jalan. Ha. Pusing. Kan. Video dia atau video kat Syamil. Okay. Video. Ni Arena of Stars ni kan? Bawah ni. Yang tempat orang apa? Dia nyanyi tu. Wow, kami naik gondola. Oh, dah nak sampai dah checkpoint last. Oh, ni baru ni. Wow, ni timpak. Boleh main dah? Timpak baru. Lazy. Roller coaster atas genting, mak ai. Oh, memang dulu buat dia. Juga tak pernah naik. Dulu ada. Zaman dulu ada roller coaster. Tapi dia ada ringgit. Boleh naik slingshot tu? Ha? Ni slingshot tu. Dulu ada. Boleh lah. Apa ni wishlist kita? Mami ni pula. Main ni. Apa belum? Alhamdulillah, selamat. Selamat. Yeay. Best gila weh. Oh my god. Okay, Walid. Rada. You fly there? Yeah. Wow, you fly there. Okay. I wanna fly down there. Is it good? Over there. Over there. Kita pernah atas sini eh? Tak, ni tinggal atas sini. Fly there. You want fly there? Mami nak fly down there. Motorino. Oh, cepatnya dia charge. Baju gila. Okay, so this is berapa inch ni? 16? 18. 16 inch. 16 inch. 6 slice. 18 inch. Puati? Okey, belum tentu. Oh, belum tentu. Kena try dulu. Okay. Jadi kita makan. Macam 12 slice lah. Banyak gila. Okey, jom. Okey, sekarang ni kita nak balik. Oh, ni turun ni. Lain ni. Okey. Turun ke? Ayu. Genting Premium Outlet. Awana Skyway. Okey. So nanti bila dah siap theme park tu, kita akan pergi sana lah pula. Oh, serius? Puyo. Puyo, ada roller coaster, ada Mount Everest. Mount Everest? Ha tu. Mosi Mountain. Mosi Forest. Oh, ready? Are you ready? Allahu Rabbi. Allah. Eh, kenapa dia buka aircon ni? Ni masa sejuk-sejuk. Ni masa sejuk eh? Oh yeah, Allah Rabbi, dia turun macam tu. We're going down. Okay. Oh, itu. Okay, get ready. Saya kena tutup mata lah macam ni. Takut dan malu. Allah. Oh, nampak. Tak nampak pun. Nampak ya? Okay. Nampak straight je. Tak nampak pun. Jari kau putus kira. Okay. Itu dah. Sebenarnya kita kena berani. Okay. Fear tu sendiri ya. Fear tu dalam kepala je. Satu kena tutup mata. Belum lagi. Okay. Dia tengok kat sini. Sabar.
Sebenarnya yang takut yang ni. Takut yang lelak yang ni je. Haa, dia sekejap je. Tension dia. Okay. Brother, are you ready? Yeah, ready. Tenaga. Haa, cuba tenaga. Tenaga. Cakap kan? Tengok Afia, relax je Afia. What's going on? Alright, alright. Yeah, why? Okay, tinggi. No. Oh, tinggi. Are you scared? Are you okay? Yeah. Are you flying? Yeah. Oh. Okay lah, okay lah, dik. Not bad. Actually, kat station tu, kat. This swing. Okay ni. Orang nampak kita laju kan? Tapi kita rasa laju. Benda ni tak ada rehat kan? Tak ada laju. Maintenance. Sahabat ni nak diri pula. Jangan diri. Sabar. Kena sabar. Gondola. Gondola. Tengok kat atas ya. Are you having fun? Yeah. Oh, wow. Really? Okay, bawah tu. Hotel apalah kat bawah tu. Tu kan. Okay. Oh, boleh trekking ke ni? Tidak. Bawah tu. Oh, ni sejuk ah. Fuyu. Tadi macam panas kan kita naik. Ayolah sebab dia dah ni. Kalau malam lagi lah. Dia ada lampu tak? Ada lampu. Oh, malam boleh? Malam boleh. Dia sampai pukul 12 malam ni. Duduk, jangan cik pasal. It's the ground. It's the ground. Yeah. Berani dia. Berani. Apa? Dia takut apa? Cupik pun tak takut. Dia takut apa? Dia takut nanti corner je. Haa, nanti corner je dia takut. Tak ada apa nanti corner. Do you like nanti corner? Dia takut freedom dia hilang. Haa, tu je. Dia merdeka selalu. Okay, ni sekarang kita kena merdekakan minda kita. Do you have a fly song? Can you sing a song about fly? Yeah. Fly. And I fly like a pilot, I am flying. Okay dah. Station. Kalau orang dah takut dah berhenti sini naik Grab balik. Macam mana ni? Ada Grab, kamu ni ada Grab? Boleh. Ada, boleh. Ni sebab Chin Sui Station ni. Boleh turun kalau kita nak turun, tapi kami buat keputusan untuk teruskan perjalanan. Tak. Wow. Pagoda tu kan? Pagoda besar tu. So kita kat sini lah. Dia macam mana dia jaga satu-satu ni lah. Dia ada macam nak kontrol ni. Nombor 6 kita nombor apa? Dia mesti ada macam tracking 79. Kita nombor apa? Belakang kita 79, depan 6. Depan tu 100 lebih. 5 sebelah sini. Oh 5, 6. Macam tu kan pair kan? Kalau dia punya bila nak naik kapal terbang tu, dia punya bila nak take off dia tu banyak momentum tu kena ada. Luar biasa kan. Dia boleh jalan kaki lah siapa nak. Ya, tak payah jalan kaki lah. Aduh ya Allah. Oh, ada track tu. Macam mana orang naik? Bukan track ni lah, dia letak bumbung. Ini seram yang ni. Benda seram. Ni seram. Tu ada masjid dia. Kita boleh nampak masjid. Apa nama? Tu Awana. Oh, seram. Nampak apa? Nampak kabel. Tone apa? Tan Sri Noah. What are you doing, Roda? Hmm. Roda kata kenapa ada lubang-lubang ni? This is for the aircon. Aircon. 2GPO boleh nampak lagi kat bawah. Kan? Kita decide tak nak ambil yang glass. Kalau ambil yang glass, lagilah kaki tu terketak.
Okey, tu hotel kita yang kita check in Awana. Ya. Ya. Here. Ya. Yeah. Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me, please. Don't touch me. Wallet scared. Memang betul eh, cukup 10 minit. 10 minit? Ini 8 minit eh. Ya. Oh. Ini 7 minit dah. Ya, 8 minit dah. Tak terasa saya. So, kalau ridu hati dia macam ni? Oh my god. Lagi saya cuak eh. Dia orang okey tak dia orang? Tak tahu lah macam mana. Dia okey tapi kalau dia macam masa dia orang macam nak dia orang kacau shadow tu kan. Oh, time tu kami yang kacau. Auntie, if you're basic. No, I'm not basic. Oh, dia gitu. Rindu pula abang-abang kalau dah. Haa, kita tak boleh apa-apa pun. Nanti dekat belakang kedalatan kita boleh sambil. Besar lah ni tu. Inilah pengalaman kita 10 minit lah. Kalau sebelum ni lagi jauh. Ni kat Awana, Awana dikira laju lah ni 10 minit. Tadi kita beratok, kita ambil yang standard eh. Standard gondola, lepas tu yang kalau siapa yang bayar up sikit jadi express. Tapi tadi express lagi jauh lah. Express lagi penuh orang. Tadi kan? Kita express ke? Kita tak, kita standard. Standard tak ramai orang. Lepas tu ramai. Kenapa dia bagi lepas standard tu tadi? Sebab tadi, kita standard. Sana tu bukan express, sana tu dia ni, glass. Saya tengok sign dia tu. Oh, glass ke? Jadi gondola glass tu tak sampai-sampai. Dia pun kena tunggu. Oh, glass ya? Saya tengok dia punya situ, dia tulis glass. Okay, glass. Masa tak pernah jumpa. Tak jumpa di gondola yang ada glass. Ada. Tak apa, nanti kita hantar Afiq kat situ lah. Kita kena sewa sebiji 550. 550? Cukup lah. Dah survey lah. Cukup lah. Tu tak boleh ada, tak boleh ada stroller lah. Nampak. Okay, kalau siapa ada helikopter, kita boleh land kat atas ni sebelum kita pergi shopping kan? Tu. Oh, ada. Nampak? Helipad kan? So, insyaAllah kita kawan dengan orang yang ada helikopter, dapatlah. Lepas tu, ada masjid. Ada masjid ya, situ. Kita turun sini ke? Turun sini. So, ready nak keluar. Oh, kita turun sini. Okay. Ready nak keluar. Ready nak keluar. Macam nak keluar ni? Okay, Afiq dulu. Okay. All the stroller first. Okay. Okay, bye. Break. Okay, sekarang ni kita dah nak balik. Kita pergi naik shuttle. Kita kena scan untuk My Sejahtera scan. Check in. Platform 1 eh. Platform 1. Okey. Okey, platform nombor 1 mana? Sana. Okey. So, kita pergi ke platform nombor 1 untuk kita naik shuttle balik ke kita punya hotel. Kita dah check out dah, tapi nak apa, nak ke kereta lah. Cuma jangan lupa barang masih dekat kaunter ya. Kalau naik kereta balik semua, barang tak ada, kita kena patah balik. Saya akan beritahu kat Umi, jangan lupa ambil barang ya. Okay. Tunggu sini. Okay, ngam. Don't go away. Kalau dah, come. Ada car nanti. Okay, Roda, can you say something? How's your trip?
Okay, cerita sikit, cerita sikit. Baby sitting. Okay, cerita sikit. Macam mana patah lah pula? Macam mana trip kita hari ni? Best malam. First experience, tak payah naik public transport pun. Ini pun shuttle lah. First time lah, selalunya datang ke Genting ni. Selalu kan dengan dia benda yang sama je buat. So, ni first time naik gondola ni. Gondola. Best, view sangat cantik. Naik pun tak jelah tu. Yalah, best lah, fun lah, fun. Lepas tu, nampak mindset nak bawa budak ni yang tak boleh. Takut, nak bawa. Best, sangat luar biasa. Naik atas tu first time. Shuttle bus ah, shuttle bus. Ha. Oh, saya dah tahu lah nanti bus tu datang nanti. Ha. Hotel punya bus. Okay, okay. Ha, tak apa. So, hotel Awana Resort memang best. Facility dia banyak. Banyak gila facility dia. Walaupun iyalah hotel lama tapi memang nice gila lah. Dia dalam bilik dia pun nice. Service dia pun baik. Kawasan dia cantik. Suasana environment best. Memang suggest Awana lah. Alright? That's all. Wow. Okay. Thank you semua. So, kita tunggu shuttle. So tadi tu memang diorang semua takut lah, saya okey je. Kat dia kan, menjerit-jerit lah, takut je dia nak naik apa gondola tu. Okey lah, start daripada kita pagi pagi tadi ada trekking lah. Ada pergi ke apa nama GPO, naik atas. Yang luar biasa lah. Okay, kita tunggu shuttle, lepas tu kita akan check up. So, kita akan balik. Bye. Click the bell for notifications.